Assalamualaikum guys and welcome back to Hello Anfar. Bagaimana cara dia untuk kita tambah lagu ke dalam video menggunakan apps CapCut? First, korang buka dulu aplikasi CapCut dan korang tekan New Project. Kemudian dekat bahagian sini korang pilih video yang korang nak edit dan tekan Add. Contoh saya guna satu video ni je lah, okay? Kemudian tekan Add bahagian bawah ni. Dan dia akan bawa kepada paparan yang macam ini. Kemudian dekat sini ada beberapa option. Korang boleh ke bahagian Sounds. Kemudian ada bahagian Brand Music dan juga Copyright. Jadi kalau korang nak guna lagu daripada library CapCut, korang just tekan Sounds. CapCut ada banyak pilihan lagu mengikut kategori, contoh macam Vlog, Chill, Travel dan sebagainya. So korang boleh pilih lagu yang korang suka dan tekan icon plus. Contohnya kita ambil lagu yang ini guys, okay? Okay lah ni. So just tekan plus. Okay, jadi lepas lagu dah masuk ke dalam timeline, korang boleh trim. Contoh kat sini kan, korang terlalu lambat nak masuk, jadi korang boleh tekan split. So dia akan potong. Jadi yang ni korang boleh tekan delete. Okay. So dia akan potong terus. Dan korang rapatkan ke tepi. Sama juga dekat bahagian depan video, kalau terlebih panjang korang boleh juga trim. Contoh kat bahagian sini, video habis kat sini je. So this one kita klik dan kita klik split. Bahagian depan ni kita tekan delete. Dan kalau suara dia terlalu kuat, korang boleh tekan volume dan perlahankan sedikit guys. Okay. Dah confirm, tekan right. Akhir sekali bila korang dah siap edit semua, korang boleh pergi dekat bahagian atas ni dan korang boleh pilih resolution berapa yang korang nak. Normal adalah 180, kemudian frame rate korang ambil je 30. Dah confirm, korang just tekan export. Jadi itu saja guys, cara mudah untuk korang tambah lagu dalam video menggunakan CapCut. Kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa untuk like, komen dan subscribe channel Hello Anfar dan jumpa pada next video. Assalamualaikum.